Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wa salatu wassalamu ala rasulil Rabbil Alamin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd Sambungnya pelajaran kita dalam kitab Mukhtasar Sahih Imam Muslim Kita masih lagi dalam kitab Al-Wudu Kitab yang menyebut tentang hadis-hadis wudu Sambungan kita hadis yang ke-111. Babun an nahyu an yubala fil ma'i thumma yaghtasilu minhu. Bab larangan bagi seorang untuk buang air kecil di genangan air. Tanda molek. Kita pergi buang air di tempat air bertakung. Yubala fil ma'i dia buang air gi kencing dalam air kemudian summa yagtasilu minhu kemudian dia mandi darinya ha. air duk takut ni umur kencing lepas tu memandi ha berkah nah. molek hadis 111 an abi hurairah radhiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama Qal La yabulan na fil ma'id da'im Summa yagtasilu minu Diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu sebenda Nabi sallallahu alaihi wasallam janganlah di antara kalian buang air kecil di air yang tidak mengalir. Mana dia panggil air tak mengalir? Air apa tu? Air apa yang tak mengalir? Dalam takung air, dalam bekas, dalam kolah, ataupun kolam hak ada ni kemudian dia memandi dari air itu ha, jangan hadis yang kedua dalam bab yang sama an abi hurairah radhiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tabul fil ma'id da'imil ladzi la yajri thumma tagtasilu minhu Maksudnya, janganlah engkau buang air kecil di air yang tidak mengalir. Nabi kata, layajri. Air yang tak mengalir. Kemudian engkau mandi dengan air itu sebab apa? Jadi dalam syarah dia kata, tengok syarah dia ni. Dia kata sebabnya, bila kita pergi mandi dalam air itu, bermakna air itu telah jadi kotor. Air itu telah jadi jadi kotor sebab apa kotor sebab sudah bercampur dengan air kecil eh satu lagi kalau kalau air macam ni terkamuk kalau kita nak pergi mandi Ha? Eh? lepas mau kecil mau tua dah tu mana nak no. tak mau dah kan ha. Ah. maknanya larangan di sini sebab apa sebab yang pertama sekali dia telah membazir air air kalau kita gicing yang kedua menyebabkan kalau orang tak tahu orang itu masuk masuk dalam air yang kena sudah kena najis. Jadi banyaklah larangan-larangan di sini Allah Subhanahu wa taala larang kita daripada perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Jangan buatlah. Yang kedua, bab babun uh, filistibra'i walistita'i minal baul. Bab al-istibra'. Istibra' maknanya tamakkan kencing walistitar dan melindungi diri dari pandangan manusia ada kata istitar di sini dengan mana la layas layastanzih Mana makna kita sucikan diri kita itu daripada terkena air kencing ha istibrak tu habiskan buang air itu dulu ni tengah air dok keluar lagi basuh dah ha, tak jadi istitar jadi dia kata Ist, Istinzah mana jangan air kencing tu kena pada kita balik. Jadi kita nak kencing tengoklah. Tengok tempatlah. Nah, kalau benda keras jangan pergi pacang atas dia dia pelantung mari sini balik. Hadis yang ke-113, ani bin Abbasin radhiyallahu anhuma qala. Marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qabrini. Ha nah, tengok hadis. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam lalu melewati melalui dua buah kubur. Nabi lalu kok ni ada kubur sini. Faqala Nabi kita bersabda. Ama innahuma la yu'azzaban. Nabi kata ketahuilah kedua orang dalam kubur ini sedang diazab. Masya-Allah. Allah, Allah Taala beri wahyu kepada Nabi, dia dapat kesan orang dalam kubur kena azab kita tahu tak tahu mana tahu kita kalau tahu tak lalu atas kubur tak wa ma fi kabir mereka diazab tu bukan kerana dosa besar ada ulama hadis kata bukan dosa besar pada anggapan mereka pada anggapan mereka sebab dalam hadis Nabi kata bala dak dia hanya besar dosa ni besar yang kata tak besar Cobi tapi, tapi orang yang dia buat ni dia ingat tak besar main-main ya. amma ahaduhuma Nabi kata apa ada pun salah seorang daripada mereka yang pertama fakana yamshi bin namimati dia diazab kerana suka mengadu domba jadi batu api dekat kecil api gi orang ni hasut orang ni kelak Gila hari ni balah hari ni Akhir sekali kelahi habis orang Hari ni batu api dalam dunia ni banyak tak banyak Oh banyak sekali Ni penceramah-penceramah ni Sebahagian daripada penceramah-penceramah Dia pentah politik Banyak batu api belakang tu Duk hasut orang tu hasut orang ni nah, Bila boleh ke dia Orang lain hasut pula Jadi tak habis Jangan kita jadi batu api Namimah Dosa besar Orang ni kena azab kubur orang ni Wa amal akharu fakana la yastatiru min baulihi dan yang kedua dia diazab kerana tidak melindungi diri dari la yastatiru ai la yastabri wa la yastanzih tulis betul ini dia tidak melindungi dirinya dari percikan air kencing ketika buang air masa dia buang air air itu pelantur balik mari bila kena ke seluar kita seluar jadi kotor ke tidak macam mana kita nak solat kena kain kita pas kita pergi semayang yang kain tu jadi masalah qala fada'a bi asibin ratbin nabi kita pun setelah itu meminta pelepah tamar nabi kata Gi ambil pelepoh tamar, pelepoh pelepoh dia ambil pelepah tamar pelepah kelomo pelepah dia tu fashaqahu bi ini maka dia belah dua serak belah dua pelepah summa gharasa ala hadza wahidan wa ala hadza wahidan Nabi kita pacok ambil pelepah tamar letak atas kubur orang sebelah sebelah lagi letak atas kubur seorang lagi hak dua kena azab summa so, qala kemudian nabi bersabda la'allahu la'allahu an yukhaffaf anhumā mā lam yaybas Nabi kata mudah-mudahan Allah Taala memperingankan azab kedua orang ini selagi pelepah tamar ni tak kering. Nah, jadi hadis ini dibahaskan oleh para ulama. Adakah setiap kita lalu kubur kita kena ambil pertama pergi pacak atas kubur? Sebab ada orang kata kita kena buat lagu tu. Pasal apa nak buat macam tu? Ha? Sebab nak suruh patah tama, tama, tadi berzikir merengengkan azab kubur. Kita kata hujah ni tidak kuat. Sebab apa? Kalau nak kata kerana pokok ni duduk zikir, tu kubur tempat kita ni bukan macam negeri Arab semua ada buah pokok betul tak kubur tu pokok besar-besar atas dia tu jadi ada adakah kita perlu pacak lagi ha. kerana itulah kata di para ulama wa amma wad'ul asib fa min khususiyatihi Nah, letak ni khas nabi SAW sebab dia ambil tahu ataupun sebagai tanda kubur contohnya orang baru tanda kubur kan kita nak tanda kubur kita ni sebelum kita pergi cari batu letak situ kita ambil pokok-pokok Kalau ada pak kita ni tak ada tamar daun kelapa contohnya daun apa sajalah puding pokok bunga kan ambil pacak itu tanda bukan makna kita pacak tu kita konfor orang dalam mayat-mayat dalam kubur tu kena azab boleh lah, tak ada siapa tahu siapa dia kena azab kubur tidak ada orang tahu Yang tahunya ia, ia, apa ni para eh, nabi saja tahu dengan wahyu daripada Allah azza wajalla. Ha, maka itulah yang dikatakan oleh para ulama hadis bahawa itu khas untuk nabi sebab dia tahu orang itu kena azab. Dan nabi pun tak kata lepas semua azab kubur, mudah-mudahan Allah taala apa ni ringankan dia dengan syafaat nabi tadi sampai pokok tu kering. Kalau kering balik semula azab dia wal iazubillah wal iazubillah. Kita kata gitulah. Jadi kalau kita pergi siap kubur kita duduk pacak, Nanti orang tanya, awak tahu ke dia kena azab? Jadi dalam hadis ini tanda para pelajar. Hadis ini menunjukkan bahawa isbatu azabil qabri mengisbatkan bahawa azab kubur itu berlaku. Sesapa so, siapa boleh berlaku? Sebab Nabi kita sallallahu alaihi wasallam boleh beritahu la yu'azzaban dua orang ini sedang diazab. Yang kedua, besarnya bahayanya dosa mengadu domba ataupun annamimah. Besar ke tidak? Kena azab kubur dia. Siapa dia takut kena azab kubur jangan jadi batu api. Ha, dia main belaga ke jangan. Yang ketiga, dosa tidak istibra, tidak istinzah, tak bersihkan diri daripada kencing ataupun najis. Buang air besar pun sama lebih berat lagi. Jadi kita kena hati-hatilah di sini Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu dua orang diazab dengan sebab dosa yang telah mereka lakukan. Hadis yang seterusnya Babun nahyi anil istinja ibil yamin. Babun nahyi anil istinja ibil yamin. Bab larangan bersuci dengan tangan kanan. Ah maknanya kita ambil tangan kanan pergi basuh najis. Basuh kencing ke basuh berok jangan hadis yang ke-114 An Abdullah ibn Abi Qatadah an abihi radhiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yumsikanna ahadukum zakarhu bi yaminehi wa huwa yabul wa la yatamassah min al khalaq bi yaminehi wa la yatanaffasu fil ina Maksudnya daripada Abdullah bin Abi Qatadah dari ayahnya Abu Qatadah radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam janganlah sekali-kali seorang dari kamu memegang kemaluannya dengan tangan kanannya ketika buang air kecil. Ha buang air duduk pegang dengan tangan kanan, tak pegang dengan tangan kiri. Dan janganlah bersuci dengan tangan kanannya. Dua, jangan pegang dan jangan guna uh, bersuci dengan tangan kanan. Jadi kata di para ulama hadis, Larangan di sini ketika mana? Ketika muqayyadun bihalit tabawun. Maknanya ketika buang air itu jangan pergi. Kalau waktu lain kata-kata tidak jadi masalah insya-Allah taala. Lama tak dia pergi belako berat juga dia tu. Kan? Hmm. Kemudian yang ketiga wala yatanaffasu fil ima fil ina. Jangan kita menyawa dalam bekas. Kita minum air contohnya, kan? Kita minum air, kita duduk nyawa ni pasal apa? bimbang takutnya turu apa ni bakteria yang ada dalam hidung kita tu masuk dalam air lepas tu orang lain nak minum pula tak boleh nah, itu jangan kita buat jangan nyawa jadi kita eloknya kita minum air tu sikit-sikit serok sekali berhenti nyawa dulu minum pula gitu jangan ada pakai togok gitu serah-serah hidup serah, nyawa lah itu macam macam panggil gapo benda hok lapar duduk main gitulah. Jangan nabi kita larang. Nabi kita larang daripada ini. Babul babun alistinja'u bil ma'i anit Bab beristinja, beristinja itu mana bersuci. Tengok Indonesia kata bercebok. Ha, tulis beristinja, bersuci dengan air daripada tabarus tabarus mananya uh, abuang air besar Hadis 115 An Anas si bin malikin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala haitan wa tabi'ahu ghulamun ma'ahu midaun wa huwa asgharuna fa inda sidratin Fakadah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hajatahu, fakaraj alina wakadistanja bilma. Dari Anas bin Malik, Rasulullah Sallallahu pernah memasuki kebun dan diikuti oleh seorang kanak-kanak eh, -kanak, uh, ulam tu mana orang yang muda, bukan orang bujai, orang bujai si mana orang yang muda lagi lah, pemuda. Yang paling muda di antara kami. Oh dia ni orang budak sekali. Kata mu awak pergi yang membawa midaun bekas air wudu. Maknanya dia bawa air sebekas nak pergi hantar ke Nabi untuk Nabi nak guna lepas dia buang air. Lalu diletakkan dekat pohon bidara. Setelah buang air besar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendatangi kami lagi dalam keadaan sudah beristinja dengan air. Nah, sudah beristinja dengan dengan apa? Dengan air Maka kata di ulama hadis Dalil ala ijza'il ma' fil istinja Hadis ini dalil Boleh kita istinja dengan air Kita sini Bukan cakap boleh istinja dengan air belakang Betul tak? Jadi kita boleh istinja sama ada dengan batu Dengan kertas tisu yang keras Ataupun dengan benda-benda lain Tapi Nabi kita larang Nih, Nabi kita larang daripada Istinja dengan benda-benda yang ada kemuliaannya makanan ke roti kering ke tak boleh ataupun tulang ada ada hadis ni maka ataupun kita istinja dengan air tetapi yang paling baik kata ulama yang paling baiknya kita campur mula-mula kita kesak dulu dengan dengan tisu buang ni penyakit najis tu baru basuh dengan air mereka hmm, kata Malah lah dan nepeh habis pakai air selalu lah oh, air pun tak apa jadi dah ni nabi kita ini dalil menunjukkan boleh istinja dengan dengan air babun alistijmar witrun bab beristinja itu dengan angka batu yang bilangan ganjil ha buat ganjil hadis ke-115 an abi hurairah radhiyallahu anhu yuballighu bihi annabiyya sallallahu alaihi wasallam qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu مري... menyampaikan menyampaikan apa yang telah nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda iza tajmar ahadukum falyastajmir witra apabila kamu beristinja dengan batu hendaklah melakukannya dengan bilangan ganjil ha mana kan je? Mana kita buat tiga biji batu. Oh kalau batu besar, stokor ke ni. Ha, sedap nak tanya. Tanya-tanya kiri tapi kan. Batu besar boleh, kita ambil tiga bucu. Mula-mula alik ni, bucu yang kedua, yang ketiga boleh. Kalau dengan ketah boleh juga. Kita ambil ketah tiga kali. Perik, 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 tiga kali. Ataupun ketah besar, buat tiga bucu. Bucu yang pertama, yang kedua, yang ketiga. Boleh. Itu dia panggil kalau tak cukup tiga, lima. Tak cukup lima, tujuh. Itu dia panggil witrin. Witrun maknanya angka ganjil. Wa iza tawadda ahadukum falaja'al fi amfi ma'an summa liyan Dan apabila di antara, apa, apa dia, ada di antara kamu yang berwuduk hendaklah menghirup air masukkan air ke dalam hidung. Buat ke tak buat? Ha? Sesudah itu adalah menyemburkannya dari hidungnya. Ha, jadi sunat. Kita nak ambil wuduk, mula-mula sekali kita baca bismillah. Basuh tangan tiga kali, kemudian madmadah, komo-komo, kemudian masuk air dalam dalam hidung. Sudah masuk air hidung kita sih mula. Biar keluar balik bakteria, hendak berehat dalam hidung kita tu biar keluar balik. Kali itu dia panggil sunnah. Babun alistijmaru bil ahjar wal man'u rausi wal azmi bab diperbolehkan beristinja dengan batu batu dan seumpamanya benda-benda yang keras batu kayu tisu kertas boleh berlaku nabi kita larangnya daripada apa dan dilarang beristinja dengan kotoran binatang tahi binatang jangan buat pasal apa tak boleh sebab apa tak boleh buat tahi binatang ha? sebab dia makan najis ha, Jangan kacau dia Jangan kacau Kan kita hidup kacau makan ni orang pulak marah dia Marah tak marah Ha eh? Marah dia tak apa ni Makan ni aku membagi kosek Ha tengok dalam Dan tulang Wal azmi makna tulang Nah ini Hadis 116, An Salman radhiyallahu anhu qala qila lahu qad 'allamakum sallallahu alaihi wasallam hatta al-qira'ah. Ah. Diriwayatkan daripada Salman Al Farisi. Orang yang mari tanya dia, "Hei Salman, apakah nabi kamu telah mengajarkan kepada kamu segala sesuatu sehingga masalah buang air, nak kita tandas pun nabi mengajar juga?" faqala ajal. Ya. Salman kata betul. Nabi aku ajar semua. Nahana an nastaqbilal qiblata bi au aw baulin. Nabi kita larang kami daripada mengadap kiblat ketika buang air kecil dan air besar. Wa an nastanjia bil yamin. Nabi larang daripada istinja basuh uh, apa ni kencing atau berok dengan tangan kanan. Wa an nastanjia bi aqall min salasati ahjar. Nabi kita larang daripada istinja kurang daripada tiga biji batu. Au an nas bi rajin au azmin ataupun kita beristinja dengan rajik apa dia rajik Ah, ha? tahi hayawan, tahi hayawan. Au azmin ataupun uh, tulang. Ini Nabi kita larang bi rajin au azmin. Maka jangan kita buat dengan berdua kagoh tu. Tengok dalam hadis dikata apa? Sebab apa Nabi kita larang? Sebab rajin tu uh, aw azmin makan tulang tu rajin tahi haiwan tu dia tak, dia bukannya kerah kan kalau kita perik mari cabut habis ataupun dia sendiri tu raus dia panggil raus mana dia sendiri tu kotor juga macam mana kotor nak kotor nak bersihkan benda yang kotor tak boleh dan tengok ataupun yang kedua ni azmin tulang sebab apa tulang tak boleh makan sebab dia kata fa innahu ta'amu ikhwanakum min al kerana dia itu makanan saudara kamu. Ha. Makanan saudara kamu dari kalangan dari kalangan jin. Masya-Allah tabarakallah. Jadi kalau kita beli tulang, wak jangan dok kikis pengabillah. Tinggal sikit kau member nak makan tu. Boleh tak boleh. Ha? Nah, jin makanan dia tulang. Orang okay, kalau makan tulang juga jadi jin. Tak boleh makan kita tulang kerah. Pasal tu lah ada orang tu dia kata bisa dia ni masuk sedap. Kata bisa setara mana yang tak put tu. Tulis put ke tak? Ha? Tulai, tak tulai. Daging boleh lah tulis. Ha, Nabi kita larang daripada benda-benda makanan. Ataupun dalam para ulama memperluaskan lagi termasuklah benda-benda yang yang bersih. Contohnya roti kering. Oh, kering kerah molek roti ni ambil buat istinja. Lah. Itu makanan jangan dia buat. Babun alintifa'u bi'ahabil maitati. Ha tengok ni. Bab hukum hukum apa? Hukum kita apa ni guna kulit kulit. Ihab tu makna kulit binatang. Ihab tulis itu aljid makna kulit. Ada sebahagian ulama katakan ihab makna kulit yang belum disamak. Nama dia ihab kulit yang belum disamak. Ada kata dak aljildu mutlaqan. ke kulit gak boleh lah. Tapi kulit di sini kulit binatang yang boleh dimakan. Ha, boleh dimakan tapi dia mati tak sempat sembelih. Ini macamlah cerita kita ni. Mati dari tidak sembelih. Ada yang mengatakan dak kulit apa-apa boleh berlaku kalau sudah disamak kecuali kulit yang telah disebut khas oleh ulama yaitulah dalam mazhab Syafi'i kata kulit anjing dengan babi. Oh ni tak boleh. Hadis 117. Ani bin Abbasin radhiyallahu anhuma qala. Tusaddiq 'ala maulatin limaymunah bi syatin famatat. Ibnu Abbas menceritakan bahawa Ibnu Abbas maula maula ni hamba yang dimerdekakan nama kepada Sayyidah Maimunah. Maimunah ni isteri Nabi. Maula dia hamba dia diberi sedekah berupa seekor kambing. Orang beri sedekah dia. Famatat lalu kambing itu mati tak ada sembelih. Oh, tahu apa sia ke dia? Ya? Famarra biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal halla akhaztum ihabaha fadabartumuhu fantafa'tum bih. Nabi kata Nabi lalu pun Nabi kata, "Mengapa kamu tidak ambil kulit dia? Lalu kamu samak supaya dapat diambil manfaatnya?" Mereka menjawab, "Innahha maitatun." Rasulullah, kambing ni bangkai tak sempat semelih tadi. Faqala, "Innama hurrim ma'kuluha." Nabi kata diharamkan makan kulit dia boleh guna, nak makan tak boleh. Nak makan tak boleh. Maka uh, dalam riwayat yang lain satu lagi riwayat Babun iza dubighal ihabu fakat tahura Bab kulit bangkai apabila disamak maka dia jadi suci Hadis 118 An Yazid bin Abi Habib anna Abul Khair Abul Khair nama dia Marsad bin Abdullah Al Yazani Marsa bin Abdullah hadasahu qala raaitu 'ala ibni wa'lah as-sabai dia kata aku tengok ibnu wa'lah as-sabai nama dia Abdul Rahman bin Wa'lah farwan memakai topi kulit berbulu ah, dia tengok kawan ni pakai topi kulit berbulu Fa masasu, aku pun duduk gosok. Duk gosok dengan tangan. Fa qala malaka tamasu. Dia kata kenapa tuan duduk gosok topi saya ni? Apa ni? Faru sat ni dia kata ni. Topi tu mana macam piyah gitulah atas kepala dia. Qultu qad sa'altu Abdullah bin Abbas. Dia kata aku telah bertanya Abdullah bin Abbas, sahabat Nabi. Qultu inna nakunu bil maghrib wa ma'ana al barbar wal majus nu'ta bil kabshi qad zabahuhu wa nahnu la nakulu zabaihahum wa ya'tuna na bis siqa yaj'aluna fihi al wadak. Ah ha, dia kata apa per, Saya bertanya, kami pernah tinggal di Maghrib. Maghrib ini negara Arab di Afrika Utara. Bersama dengan bangsa barbar. Dan juga puak-puak agama majusi. Lalu kami diberi daging kambing sembelihan mereka, oh, dia bukai kambing. Tetapi kami tidak makan sembelihan mereka sebab dia majusi dan mereka memberi kami bekas minuman dari kulit yang dibuang lendir-lendir itu dari kulit uh, bekah diberi dari kulit fihi al wadak, uh, wadak ni dasimul laham. Waduh nu mana dia buang dah dia punya apa ni lemak-lemak dia tu minyak-minyak dia sudah buang tapi bekas faqala ibnu abbas ibnu abbas kata apa qad sa'alna rasulullah sallallahu alaihi wasallam an zalika kami dah tanya nabi tentang perkara ini faqala dibaruhu tuhuruhu maka nabi kata jika sudah sama maka sucilah ni kalau kamu dah sama dah sesalah jadi hadis ini para jemaah sekalian. Hadis ini menunjukkan isyarat bahawa bersihnya kulit binatang itu apabila disamak. Jadi ada sebagian ulama mengatakan khas untuk binatang yang boleh dimakan saja. Ha. Jadi ada lagi pendapat yang mengatakan dak semua kulit boleh belaka kecuali tadilah babi anjing itu ada khilaf ulama. Sebab apa? Sebab ada dalam hadis Nabi kita larang daripada juludis sibak dan numur. Ha? Uh, Nabi kita larang daripada guna kulit binatang buas ataupun harimau. Kita harimau mati kita ambil kulit dia, kita buat baju. Boleh pakai tak boleh pakai. Kulit dia sudah disamak ada yang mengatakan tak boleh dipakai itu bukan kerana kulit tu kotor tapi baju tu kemegahan oh pakai kulit ni mari ni dah be jadi itu di antara perbahasan ulama maka kesimpulan dia daripada perbincangan ini semua kulit-kulit binatang-binatang yang telah yang bangkai itu bersih dengan dengan sama sebahagian ulama mengatakan khas untuk binatang yang boleh dimakan saja mana kulit rima tak boleh lah. hmm. dan kulit apabila tidak disamak maka dia najis nah, jadi jangan jangan dia buat kulit disamak dia najis jadi kita mengatakan uh, kulit boleh boleh diguna kecuali dua dua kulit tadilah Hadis yang terakhir dalam perbincangan ini babun iza walagal kalbu fi inai hadikum fal yagsilhu sabaan. Hadis apabila anjing menjilat bekah kamu maka kita kena cuci basuh dia tujuh kali ha, ingat bekah kita duduk gini anji mari duduk lek-lek jilat kalau dia mari dekat saja macam mana dalam hadis dia kata jilat hadis 119 an Abdullah ibn al-mughaffal radhiyallahu anhu qala amara rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqatlil kilab summa qala ma baluhum wa balul kilab ثم رخص في كلب الصيد وكلب الغنم وقال إذا وغلغ الكلب في الإناء فاغسلوه سبع مرات وعفروه السامنة في التراب وفي رواية يحيى بن سعيد ورخص في كلب الغنم والصيد والزرع رواية من عبد الله بن مغفل نبي صلى الله عليه وسلم كان ممبونه عن جي عن جي الْكَلْبُ القلب الأقور anjing hak jahat hak duduk salak orang tak kalau duduk gigit orang maka kena bunuh tu lalu nabi beliau bersabda apakah urusan manusia dengan anjing buat apa kau sibuk nak jaga anjingnya kan pasal itulah dalam hadis nabi siapa dia manik tanah kalban siapa dia bela anjing maka akan hilang pahala dia setiap hari kirat nah, kecil akhirat lah tu bukan akhirat bukit uhud tu kita dah bahar panjang dulu dalam bak bak anjing dulu, darangan. Kemudian Nabi kita salah memberi pengecualian pada anjing pemburu dan anjing penjaga ternakan. kalau kita nak pergi buru, boleh kita guna anjing. Ataupun anjing pengembala kambing. Bisa anjing ni dia boleh jaga kambing, saya kodio. Ha. Dan Nabi kita bersabda. Apabila anjing menjilat menjilat bekas kamu basuhlah tujuh kali dan lumuriah dengan debu dengan tanah untuk yang kelapan kalinya dalam riwayat Yahya bin Sa'id dikatakan dan Nabi SAW memberi pengecualian pada anjing penjaga ternakan dan anjing pemburu dan anjing penjaga tanaman manakala kita nak jaga tanaman daripada orang curi daripada babi boleh kita beli anjing tapi kalau suka-suka modern nak pergi anjing di rumah tak, tidak boleh maka dalam hadis ini nabi kita khususnya dalam bab kita ni iaitu itulah apabila anjing jilat bekas bila anjing jilat bekas maka apa kita nak buat ini at-ta'fir fi turab mana kita ada riwayat mengatakan yang pertama sekali dalam hadis kata ulahun nabi turab tanda baik yang pertama sekali Kita ambil tanah tadi Kita buh dalam air Capur sekali Baik basuh Basuh sekali dengan air Sebab apa kena tanah Dengan sabun tak boleh ke Jadi para ulama buat kajian Bahawa Da'ul kalab naji anjing itu Kuman dia tu Mati dia dengan tanah Dengan tanah dia boleh mati Benda lain tak boleh Maka kata tu Nabi kita kata Kena guna tanah Maka Nabi di sini para ulama katakan luab air liu anjing tu najis, kita kena basuh. Kena basuh. Jadi ada akhilah di sini tentang masalah anjing lain daripada daripada air liu Kan dalam mazhab Syafi'i ni, ya, kalau anjing mari setuh kita pun kena basuh tujuh kali juga. Kalau anjing masuk dalam rumah habis kena samak. Dia panggil samak bukan samak, dia panggil sertu. Samak tu untuk kulit tadi. Kulit kita nak samak kita ambil kulit patu ada alat lain lah dengan alat-alat dia ni kalau kita sekarang dengan alat-alat yang dibuat kimia apa sama juga boleh jadi sama juga tapi untuk anjing ni dia panggil sertu tulis molek jangan kata sama sama tu untuk kulit sertu tu untuk basuhan anjing tadi basuhan anjing tu dia panggil sertu dah jadi kita ambil yang pertama sekali dengan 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 apa dengan turap capu air dalam tanah tanah capu dalam air lepas tu kita basuh kamu dia bilah tujuh kali Selesai masalah Cuma orang duduk tanya hari ni Kalau anjing masuk dalam rumah Kena basuh sebuah rumah ke macam mana Panjanglah cerita Nanti kita masuk dalam bab anjing nanti Cuma ni uh, Cerita tentang hadis kita ni Dalam bab butaharah Dalam bab air Penggunaan air Tamaklah kita insya Allah kita akan masuk dalam Babun Fadlul wudu Bab kelebihan wudu Dalam siri yang akan datang Subhanakallahumma wabihamdika Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin